Habidah. Pas learning pula ke Allah. Akbar. Sangkum semai ini. Masyarakat di masa learning. Nak wilayah ni, noyak terbanyak sekali. Ambo terima terosak banyak pengaduan daripada retino. Retino sentiasa telefon. Baba, nak kena, baba, hai. Nak kena pula. Inilah, kemarin dulu kita tak tahan dah, baba, hai. Dosa ke kita lari klik memek kita. Geno yo. Makan napa babo. Ha. Royak. Ada ayat gapo ni babo nak patah sikit. Habis dah babo habis keramat. Siup lako dah 1000 dinar, 1000 kok beli cinta. Royak tu habis keramat. Hani no ya penha, orang lain no ya sungguh. Siapa setengah retina tu kena? Babo kita kalau ya cerah kita kata makan kambing apa? Tu. Kata geno itu aduh Allah babo we kita kerja sore anak tiga orang. Pak kita dah jahit baju ya. Orang main dah jahit dia ni kat pagi hari pukul 11 tak bangun lagi apa. Pukul 11 tak bangun lagi. Bo bang tanya nak makan nasi dengan gapo. Nak makan sedap. Ha, pak kali kita jawab itu sikit peng tapa dah bekai. Ha, hari ni hari ni ayat dah. Ning kada ada hari ni. Orang tak kena ya suka tapi orang kena jatuh air mata. Habis obah. Dan nikah dah ya payah nak cerah duk ditangi orang jantan. Ha ni ngoyak. Tak ada kerja gapo. Ha apa? Ha ni nak ayat atau kita di hari ni pada bini pada belaki ya. Apa panggil batas hak masing-masing tak tahu. Hak orang jantan gapo katik kewajipan dia tak tahu. Ha, tak tahu kewajipan dia. Sini. Ha, tak tahu kewajipan. Tak tahu no yak tu. Sini dia ada selerok ni. Ha, hok jatuh tak tahu tak gapo dia, hok dia wajib tak tahu diri gapo nama. Bila dia tak tahu, dia tak tahu no wak gapo nama. Dia tahu so ya, tak kena dia tapa. Dia kata dia tu laki boleh wak belako. Tu ya no yak. Ha, orang tino mu kena Allah kerana mu biningku. Ikut ku nak saya mana pun. Ha, tu no yak. Banyak sekali orang dak pegang lagu tu dalam hati. Dak pegang pesan tu dalam hati. Ha ni no yak tu. Sebab tu orang panggil pentan kita ni kurang. Pasal apa? Pasal sebenarnya majlis agama Islam ni kena buat kerongkak. Kena widadi ada dalam apa? Dalam banjak dia. Kata kena wipahami kepada pemuda-pemudi lah kapal ni. Jadi semua. Bukan kata kena tundak. Jadi nati hak dia. Jadi khijolak hak dia majlis. Kerana nak wipahami umat-umat ni. No, ya, kan? Baru dia reti dalam rumah tangga. Ni dah. Sini dah orang kita bining mata tenuk bining. Tino pun dia pun masuk belaki lah. Ikut dia belaki lah. Pasal dia boleh enak dan tidur sekali. Pasal dia dah. Kalau tak nikah pun boleh nak duduk sekali. Ha, tapi apa nama? Tak tahu. Ha ni noyak. Maka sining ni. Bila kita tak reti sining. Kita duduk dalam rumah tangga tak dunia ni tak kena. Maka tak membawa kebahagiaan kita di akhirat esok. Tidak. Tak membawa kebahagiaan kita di akhirat esok. Kerana kita duduk doa. Rabbana atina fid dunya hasanah. Wa fil akhirati hasanah. Bijadilah aku ni molek di dunia juga molek di akhirat. Tapi kalau tak molek di dunia akan bawa tak molek di akhirat. Geno boleh ada tak molek di akhirat. Tak ada celah nak buat amal lah weh, baru duk balah je baru. Tidak. Orang lain begenda pergi dengan orang ngajar sejik. Tidak. Orang ni pakai genda pergi cari orang ngajar seminggu sekali. Kita tak ada kena boleh pergi genda ke apa-apa. Debalah. Balas semua, balas semua. Bining tu neh. Air mata, air hidung no ya tu. Ada semua sebulan dua terik, sebulan tiga terik. Pas kita nak bahagia ke mana? Membawa tak bahagia di akhirat. Ha ni no ya tu. Pas hati pula serabut. Hati ni serabut dan balas sabutlah serabut sudah. Tak ada mikir muka lain dah. Siapa anak pun tak ada nak.
Tino anak tu sih. Dia tidur dengan tu lelaki dah. Tapi pisah pun tak boleh enak. Awak gini tu sewil kak, tu sewil kak, tu sewil kak. Gini? Kerana tak harap kepada tu lelaki, kerana tu lelaki perangai hudu. Haa, ni nak ayat tu. Ni nak ayat tu, tak jaya hidup dunia, membawa kepada tak jaya hidup akhirat. Haa, tu. Hani pasal, hak tu ada royak. Hak tu ada royak. Sebab tu kita hari ni, nah, hak ruh baru ni, wallah alam lah lagu mana nak jadi. Ha, tu nak ayat tu. Sebab tu hari ni kita tengok nilai tengok. Hak jatuh tak ada hari ni. Hak jatuh nak cari waktu lelaki payah. Payah, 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 payah. Ha, tu nak ayat tu. Jatuh belana. Tapi nak cari hak nak tu payah. Kerana gapo weh? Kerana suti-suti kampung cuba kita proses tengok. Berapa orang hak berisut? Serung-serung berapa orang? Kalau di rumah hamba tu learning ada 3 orang. Suti kampung ada 3 orang berisut. Ha tengok. Hak jatuh dalam 340. Tapi 3 orang aja hak berisut. Ha apa nak aku mana tengok. Cara tengok cek sini. Ha tu nak ayat khabar isuk. Ha tak ada sepuh dengan muka lain. Tak ada tepuh dengan benda-benda tak boleh tak. Tiga orang suti kampung. Ha. Sebab tu dah nak ayat tu orang tino nak cari orang jatah. Waktu lelaki ni bukan mudah. Depan boleh juga.